Okey, sekarang kita perhatikan uh, example 17 ni macam mana kita nak jawab soalan yang melibatkan contingency table. Okey, a survey is conducted on a group of workers. Okey, comprising production operator, ah uh, dia ada ni. Ada production operator, kemudian ada uh, administrative officer. Dan juga security guard Kemudian dari situ uh, kita tengok uh, Jumlah yang kerja uh, Dia dah bagi dah table ni dia dah bagi siap kat kita uh, Cuma kita nak menjawab soalan saja. So uh, katakan awak tertinggal table muka surat 33 uh, Medan dah letak dah table yang sama pada muka surat setiap soalan tu okay, Supaya mudah kita nak bincang Okay, a worker is selected at random. Find the probability that the worker is a production operator. So, daripada sini kita dah boleh baca dah kalau production operator ada 196. Dan grand total kita 270. Jadi, bila kita tekan kalkulator 196 per 270, kalkulator kita akan memberikan jawapan yang paling ringkas iaitu 98 per dengan 135. Ha, itu untuk soalan A. Bagi soalan B, ha, uh, dia nak, okay, a worker, a worker is selected at random. Find the probability that the worker is working between ha, uh, 50 to 70. So, dia cerita tentang 70. Okey, dia cerita tentang 70 dan kita kena perkan dengan grand total 270. Okey, so bila kita kira, kita akan dapat 70 per 270. Okey, ini dia punya K dan jawapan kita permudahkan dapatlah J. 7 per 27. Okey, so soalan C. Okey, dia nak dia ada perkataan N di sini. Yang pertama admin. Okay admin. Uh, admin kat sini admin. Warna kuning ni. And working more than 70. Okay working more than 70. Yang ini. Jadi kalau awak tengok di situ. Persilangan kita di situ. 8 per 270. Dan kita permudahkan. Dia akan dapat 4 per dengan 1,3,5. Okey, soalan D. Okey, ada N juga di sini tapi dia cerita tentang security guard. Security guard yang ini, okey, yang ini kemudian working less than 40 hours. Okey, so pertembungan di situ adalah 4. 4 dengan dua tujuh kosong kita permudahkan so kat sini jalan kerjanya dan ini jawapan akhirnya, dua per satu tiga, lima alright kita pergi kepada contoh lapan okay, belas dalam episod yang ketiga ni ini adalah contoh terakhirlah kita nak habiskan tadi sebab kita tak nak terlalu panjang, okey. So kat sini dia dah bagi tahu dah beg kita ada tiga bola berwarna biru. Ha, kalau awak ingat ni contoh yang depan tu yang example example berapa tadi yang mula-mula. blue balls. Kemudian kita cerita tentang four red balls. Kemudian kita cerita tentang eight green balls yang mula-mula tadi. Okay, a ball is drawn randomly from the bag. Kita gagal-gagal, ambil satu je bola. So, dari situ kita boleh simpulkan bahawa bilangan sampel bola dalam bag ada 15. Ah ha, ini bilangan semua sekali. Dan apabila soalan minta ke barang kalian bola berwarna merah. So, kita dah nampak dah ni. NS dia 4. Total bola ada 15. Jadi kebarangkalian mendapat borak bola. Ah, ha, sorry. Dah lewat dia kan? Ah, ha, dekat kurang belah dah buat video. Kebarangkalian bola berwarna merah 4 daripada 15. Ha, ni dah hampir pukul 12 malam dah wa? buat video ni. Okey. Seterusnya, Uh, apabila kita ambil sebiji bola okay? ambil sebiji bola jadi memang tidak mungkin akan dapat uh, dua bola sebab kita cuma ambil satu bola jadi bila kita uh, kita faham konsep ambil satu jadi tidak mungkin di tangan kita akan ada bola biru dan juga bola merah tidak mungkin sebab kita cuma ambil satu Uh, Kecualilah melekat dekat gam itu kes lain dah ya. Jadi bila kita buat rumus tambah. Okay, kita buat rumus tambah sebenarnya tambah ada something kat belakang kan. Tambah persilangan. Persilangan itu adalah kosong. Sebab ambil sebiji tidak mungkin keluar dua biji. Jadi dengan men menggunakan nilai yang sebelum ni kita dah buat uh, warna blue, warna blue ada berapa? Blue ada 3 per 15. Kemudian warna green ada 8. Ha. Kita ambil nilai yang kita kira tadi. K1 di sini. Dan jawapan akhir kita J1. Okey. Kemudian kita nak tengok yang Madam cakap tadilah. Yang Mama Z cakap. Kebarangkalian nak dapat red dan juga green tidak mungkin sebab kita cuma ambil a ball. Okay, a ball. Jadi jawapannya adalah kosong. Ha, mudah kan? Example uh, 18. Oh, ada satu lagi. Example 19. Sorry, ada satu lagi. Okay, untuk example 19. Dia bagi ke barang kalian. So, ke barang kalian A atau kita tulis sebagai P kurungan A 3 per 5 kemudian P kurungan B 3 per 4. Okey, dia punya nilai union, dia dah tulis cantik begitu. Kita boleh terima, dia dah tulis dalam keadaan probability A union B. Okey, kemudian dia tanya, determine whether A and B are mutually exclusive. Jadi kalau kita nak tahu eksklusif ke tak, kita nak tentukan dia kosong ke tidak. Okey, kita senaraikan dulu rumus yang diberi dalam exam nanti. Senaraikan dulu. Kemudian kita isi nilai yang ada. Contohnya kita dah ada nilai union 9 per 10. Kebarangkalian A 3 per 5. Ke barangkalian B adalah 3 per 4. 4. Semua ada. Dan penentunya macam Mama kata tadilah, penentunya terletak kepada nilai di sini. So, oleh kerana dia negatif, Mama Z bawa dia pergi kiri. Dan 9 per 10 Mama bawa ke kanan. Jadi, 3 per 5. Okay, kalau kita guna kalkulator, 3 per dengan 5. Okey, tambah dengan tiga per empat, kemudian tolak dengan sembilan per sepuluh. So, jawapan kita ialah sembilan per dua puluh. Jadi, kalau ikutkan, nilai sembilan per dua puluh ni tidak bersamaan dengan kosong. Jadi, soalan tanya, Aida determine whether event A and B are mutually exclusive oleh kerana tidak sama dengan kosong. Maka timpulannya adalah A and B are not mutually exclusive. Ha, itu cara menjawabnya. Sampai 20, oh ada lagi. Sampai example berapa? Okay, last example untuk episod kali ini. Okay, so sekarang ni kita masih nak uji R, A, and B mutually exclusive. So yang pertama uh, nilai yang dia bagi tidak sedah yang kita sila dia dah bagi yang yang lain. So sekarang ni dia bagi dekat kita satu event. Okay, kita ada A, kemudian oh okay kita tak boleh lukis dia eksklusi ke tak sebab soalan tanya Okey tak jadi tak ada soalan tanya Okey so uh, kita ada PA dengan PB Okey PA dengan PB uh, Kemudian uh, Mama Z cari dulu yang ini yang warna biru ni Okey PA adalah 1 per 2 PB 7.4 per dan persilangan sebenarnya kita nak sangat tentang persilangan yang ini. Okey, kalau A union B prime, jadi A union, B. kalau yang di sini ada prime ni, ada prime ni, 1 per 4, maka kebarangkalian A union B yang tidak ada prime adalah 3 per 4. Ha, iaitu kita guna complement. Jadi, tahulah kita nilai di sini. Okey, nilai di sini sekarang adalah 3.4. Kesan ada penggunaan komplement. Okey. kemudian bila kita tengok nilai ni negatif, mama bawa ke sebelah kiri, 3.4 bawa ke sebelah kanan. Jadi, kita ada sekarang 1 per 2 tambah dengan 7 per dengan 12 tolak dengan 3 per empat. Oh, oh, oh. dia salah kat situ. Okay, saya jawab salah eh. Okay, tolak dengan 3 per 4. So, jawapan awak nanti ialah 1 per 3. Jadi, sekali lagi. Okay, sekali lagi awak dapati nilai persilangan di antara A dengan B satu per tiga bukan kosong, maka sekali lagi A and B are not. Not ni nanti aja kecil, huruf kecil lah. Are not mutually exclusive. Okay, so kita dah buat example sehingga dua puluh. Okay, itu saja untuk malam ni. Uh, kalau ada masa besok, Mama Aziz akan teruskan video subtopik lima perpuluhan. Sekian, terima kasih.